Brum brum brrrr. Eit. Ada lampu isyarat kawan-kawan. Ada lampu merah, kuning, hijau. Brrrr. Eit. Apakah itu? Wow. Ada mainan dalam keranjang kawan-kawan. Tengok tu. Jom kita keluar, kita tengok. Lori, kita parking dulu. Tut. Jom kita ambil. Wow. Kita temui truk pemadam. Nino. Lagi kita ada. Wih, apa ni kawan-kawan? Lori kembos ke? Wih, lori tangki. Wow. Lori tangki. Wih. Lagi. Apa? Peho. Wow, ada motor polisi. Wish, ada bas kawan-kawan. Wow, bas warna hijau. Lagi. Truck contraction. Wow. Wih. Jero polis warna merah. Sama tangki ni. Tapi dia punya paket lain kawan. Korek tanah. Lori kontena, super truck. Wih, ada aeroplane, kapal terbang. Mendarat. Eech. Kita tengok ni. Wih, kita polis warna biru putih. Nino. Helikopter kawan-kawan. Kita apa ni? Kita polis juga. Oh, ni kita spot polis. Ada lori simi. Besar ni. Lori polis warna kuning duduk sebelah ini lori. Nino. Wah, super truck tangki ada mata. Lagi. Wih, lori simen kecil. Buat kawan-kawan, buat polis. Laju kawan-kawan. Ada lagi tak? Oh, habis. Itu dia hasil temui kita. Barang mainan kita ini hari. Kita ada lampu isyarat. Ada lampu jalan. Ada lori bawa batu. Tengok tu, ada kapal terbang, helikopter, polis. Bawa apa, truk pemadam, ada motor, ada bas. Wih, lori simen banyak ini hari, guys. Wow. Okey, kawan-kawan. Nanti kita cari lagi. Okey, jumpa di next video. Bye-bye. Assalamualaikum.